Ya, tentulah yang amat, tentulah dalam peraturan yang dipanggil. Yang amat dalam patah, sila duduk. Saya dah buat ruling. Ya, sila. Apa ruling tu? Ya. Sebab tu, Yang Amat, kita duduk dalam dewan ni dengar betul-betul. Saya dah sebut 18.1 bila ditolak bawah 18.7, baca di bawah 18.8, Yang Amat. Lepas tu baca bersekali di bawah peraturan 99. Okey. Gelang patah sila duduk. Sila peraturan mesyuarat. Puan Yang Amat, gelang patah sila duduk, saya dapat ruling. Okey Yang Amat. Isu yang sama Yang Amat. Saya belum buat apa-apa perkara. Mana boleh ruling? Kenapa boleh ada ruling? Yang Amat, gelang patah, saya tahu isu yang sama. Tidak. Yang Amat nak utarakan. Salah. Saya mahu peraturan mesyuarat. Peraturan mesyuarat buat apa 14. Yang Amat? Sama, 18 saya dah sebut tadi. 14? Ya, peraturan 18 tentang 14 apa dia? Order of business. Ya. Ya. Nah, sama tanya, kenapa item dalam order paper hari ini, nombor 319, satu usul yang dikemukakan oleh Yang Berhormat daripada Pocong mengenai 1MDB pun, begitu bahawa dan patutlah ada parliamentary convention di mana usul ini dibahaskan, oleh kerana setiap kali pengerusi kata peraturan 99, peraturan 43 bahawa keputusan pengerusi tidak boleh dicabar selain daripada ada satu usul untuk review, dan apabila kita ada satu usul untuk review tidak ada bahas, patut ada satu parliamentary convention di mana Tuan Jaya Petua ada bertanggungjawab dengan menteri yang berkenaan supaya usul ini dibahas. Kalau tidak, tak guna yang dipetua sebut perkara 43 atau 99, itu satu dead letter. Dan itu pun mengenai peraturan tadi mengenai 18, bahawa apabila dikemukakan bahawa cabar, boleh cabar, tapi usul tidak dibahaskan. Dan tentu kenapa dalam dewan ini speaker mahu menjadi satu bahagian financial scam, dan IPIC settlement itu satu financial scam. Itu financial scam executive, financial scam Perdana Menteri. Kenapa speaker mahu menjadi financial scam terhadap parlimen, terhadap rakyat? Ini Perdana Menteri datang semalam kata bahawa bukan tak upaya, bukan kerajaan atau awal NGP tak upaya untuk bayar. Technical point sahaja. Tetapi kenapa kita mahu bayar? Kerajaan kata sudah bayar, MRN-MBD sudah bayar, tak perlu. Sekarang kata bukan technical, itu scam, itu financial scam. Kenapa kita boleh bahas dalam dewan ini? Yeah. Kenapa parlimen, kenapa speaker menjadi part of the financial scam against members of parliament, against the rakyat Malaysia? Itulah jawab. Yang Mohamad menggunakan peraturan di bawah peraturan 14. Sengaja Yang Mohamad nak ambil peluang untuk berucap, Yang Mohamad. Saya faham, ini taktik orang lama berpengalaman, Yang Mohamad. Orang lama patut tunjuk teladan. Cuba baca pula. Yang Mohamad, saya... Oleh kerana dulu speaker tidak ada menjadi financial scam. Dulu financial scam. Itulah sebab. Ya. Itulah masalah. Inilah masalah dia, Mohamad. Gelang patah. Bila Yang Mohamad cakap, saya duduk diam, dengar dengan teliti. Cuba baca. Yang Mohamad tanya Yang Mohamad Menteri, berapa buku Yang Mohamad baca satu hari? Peraturan 14, peraturan 15. Cuba baca. Aturan-aturan mesyuarat. Bisnes kerajaan naklah didahulukan. Sebab itu kita banyak lagi. Yang Mohamad, saya belum habis lagi, Yang Mohamad.